Kerajaan Sarawak bakal menerima sebuah kereta hidrogen daripada syarikat pengeluar kenderaan terkemuka iaitu BMW. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari, Tun Datuk Abang Openg berkata, perkara ini jelas menunjukkan semakin banyak syarikat mula beralih ke arah sumber tenaga bersih, khususnya hidrogen. Duti itu tak sidak BMW. BMW dah keluar kereta hidrogen. Jadinya nak pergi dengan Putrajaya, model car 5 series BMW. Tapi Putrajaya ada hidrogen. Jadi sidak hantar sinar, nak hantar ke Kuching. Biarlah Kuching gunakan BMW 5 series. Jadi saya kata okeylah, state government ambil kereta ya. Dan jadi model kereta. Jadi maknanya semua menuju ke hidrogen because it's a cleanest energy. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian penutupan Jabatan Tanah dan Survei Sarawak Landas Summit 2024 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching pada Sabtu.